Assalamualaikum dan salam sejahtera. So sebelum ni kita dah tengok sikit order untuk homogenous, non-homogenous. Okay, ni ada lagi satu method eh. Method ni kita panggil sebagai lapas transform. So lapas transform ni saya asingkan sikit daripada sebelum ni sebabnya lapas transform ni sebenarnya boleh untuk guna first order dan second order. Yeah, tapi dalam tajuk ni kita buat second order, so saya sebutkan second order sajalah. Okay, sebelum kita nak apply lapas ni kepada second order, saya akan buat sedikit introduction lah maksud dia masukkan dengan lapas ni. So saya rasa biasanya student pun tak pernah dengar kan. Tu akan dengar kata Laplace ni. Okay, so dalam this slide ada 3 topik. Yang first introduction, just nak beritahu lah Laplace tu apa. Dan kita ada inverse. Inverse ni maksudnya patah balik lah. Okay, dan lastly kita ada characteristic. Okay, Laplace ni dibuat oleh seorang mathematician lah eh, daripada French. Nama dia pun di Laplace kan, pada tahun 1749 kan. Lama sangat dah eh. Laplace ni, Laplace ni ni method lah. Change the initial value problem to the algebraic problem. Algebraic problem tu sebenarnya macam ni lah. Okay, ni just improve saja. Nanti kita just apply je yang Laplace ni. Okay, the use of Laplace table simplify the step of solving in getting the particular solution. So dalam Laplace ni kita akan banyak guna table. Ha, table ni memang diberi eh, dalam test ke exam eh. Jangan hafal lah apa komponen yang ada dalam table tu, tak perlu hafal eh. So let f, let function of t to be defined as function 0 to infinity. So kita integration je, kita akan dapat macam ni. Okey, sebenarnya Laplace ni, ni ialah formula asal ni Laplace ni. Daripada integration daripada kosong sampai infinity. So ada exponent negatif st. S ni kalau awak tengok kan, this one ialah sebenarnya unknown eh. Dan kita just integrate ni kepada t saja eh. Dan ini ada function of t, dt. Okey, Laplace transform is a symbol of L lah. Ni L sengit ni. Kalau dalam, awak nak tulis dalam komputer ke, dia ada eh. Dia punya L ni, simbol L ni. Dan ada kurungan dia macam ni sikit lah. Ni cara-cara nak tulis Laplace sebenarnya. V, L ni translate S the operator. Okay, so tadi tunjuk terus pada contoh lah. Tadi tu just teori saja. Okay, kita macam mana kita nak cari Laplace transform untuk FT sama dengan 2 ni. Contohlah function of T sama dengan 2. So inilah formula dia lah. FT sama, ni formula untuk Laplace. So kalau kita nak selesaikan dia eh, kita masukkan nilai FT tu. Kita tulis kat sini sikit ke, supaya ada ruang sikit. Contoh eh, kosong hingga infinity negatif ST, ni sama je. Kita rumah kita guna asal. Lepas tu nilai FT ni sama dengan 2 lah. Yang 2 ni kat sini kan. So kita terus masukkan nilai 2 kat sini DT. Okay, dan kita integrate dia. So nak integrate ni eh, kalau saya lah, saya selalu advise student, kalau ini number, contoh number 2 ni, bawa keluar daripada integration tu eh. Kalau awak buat integration apa-apa nanti, kalau boleh bawa nombor tu keluar eh, sebab dia lebih memudahkan sebenarnya eh. Sebab awak ada belajar multiple integration nanti tu. Okay, okay, nombor tu dapat keluar. So dia tiadakan. Okay, dan bila kita integrate dia, okay, dia boleh sebab keluar dulu. So kita nak integrate negatif ST ni, dia akan bawa nombor tu ke bawah. So sekarang nombor tu ialah S lah sebenarnya. So kat bawah ni akan ada negatif S. Dan dia punya limit dia kosong hingga infinity. Then macam mana kita nak selesaikan dia, kita masukkan nilai t tu infinity yang kosong lah. Maksudnya kat sini kita masuk exponent ok s, yang t tu infinity lah ok, bagi yang negatif s ok. S ni biar eh, jangan ganti pula dengan infinity pula. Takut sudah silap kat situ pula, kita gantikan dekat t tu. Ni kita gantikan nilai kosong lah, bagi dengan negatif s ok. Dan kita buatlah 2. Okey. Kalau negatif ke kalau exponent infinity dapat berapa? Cuba tekan calculator tu. Okey, awak akan dapat kosong lah. Okey. Tambah, tambah pula. Koma. Okey. So 1 per s pula. Okey, tambah. Koma tambah apa hati ni? Sorry. Tambah. Tambah kenapa? Sebab ni negatif ni tambahlah. Okay, dapat exponent kosong. Exponent kosong, calculator dapat 1 per s. So kita selesaikan 1 darab 2 dapatlah 2 per s. So inilah jawapan dia. Okay, ataupun ada dalam setiap ni. Oh, lupa je. Macam tu lah, dapat 2 per s. So daripada formula ni, dia dapatlah di inner table ni. Okay, tadi yang nilai 2 tu yang ni sebenarnya. Okay, ni number lah 2. So kita tukar sini dapatlah 2 per S. Okay, so kalau awak jumpa T, T kuasa 2. So kalau T kuasa 2, kita guna table ni je. Nanti guna table ni je eh.
kalau nak guna formula tadi boleh, tapi rumit lah kiraan dia. So kalau contohlah saya buat sini, ni kuasa 2, bila kita nak guna table tu dekat atas ni n kan, so just 2 factorial bagi dengan s 2 tambah 1. 2 factorial dapat apa? 2 dah 1 lah, 2 lah kan, 2 per s kuasa 3. Tu macam mana kita nak guna table ni. Okay, sama juga untuk yang lain-lain ni. Biasa yang kita guna akan sampai sini saja. Okay, yang atas ni. Okay, awak nampak check ni A ni, sebenarnya ni lah number lah. Okay, kalau cos 2t. So, bila kita guna Laplace transform, awak akan dapat S sama dengan S kuasa 2 tambah 2 kuasa 2. Eh, kita ikut je yang ni lah. Okay, so itu nak guna table. Aku dah sudah faham lah tu eh. Dan kita pergi kepada yang seterusnya, kita panggil sebagai inverse. So tadi kita dah Laplace transform, ni kita inverse patah balik. Ok, contohlah Laplace function of t, kita dapat fs. Fs tu yang table belah sini. Sekejap saya balik. Oh, lepas tak nampak dia. So sebenarnya ini ialah fs ni. Ok, lupa nak cakap tadi. Ok, so kalau inverse, inverse bentuk macam ni. Laplace negatif 1 fs sama juga dengan ft. Dia pusing balik je sebenarnya. Ok, Laplace inverse ni, kuasa negatif 1 ni is the operation of inverse. Ok, ni satu benda. Jangan buat macam ni. Laplace inverse ni awak jadikan 1PL. Tidak eh. Untuk Laplace tidak. Ok, sebagai contoh kita nak inverse kan. Sebagai contoh kita nak inverse lah eh. Sebagai contoh kita nak transformkan cos 4t. So saya tunjuk tadi kan, tapi tunjuk yang cos 2t. So cos 4t kalau kita transform, kita akan dapat ni lah, berdasar on table lah. Ataupun nak tulis macam ni pun boleh eh. Nampak cantik sikit lah sebenarnya, 4 cos 2 ni je jadi 16. So kalau kita nak inverse, bila kita inverse kan yang ni s, s cos 2 tambah 16 ni, bila awak inverse, tengok table terus dapat cos 4t. Ok, dia terbalik je lah ni tadi. Ok, ni inverse ni ada satu yang involve pasal inverse ni, kita panggil sebagai partial fraction. Contohlah eh, kalau kita tengok equation ni, 3s tambah 1 s kuasa 2 tolak s tolak 6, ada tak dalam yang table sebelum ni? Ini kita tunjuk, sorry. Ok, nampak tak? Dia tak ada dalam table ni. Ok, so ok, oh ada slide yang ni pula ya. Ok, kita bawa. Ok, ni. So cara nak selesaikan ni, kita kena guna menamakan partial fraction. So dalam partial fraction ni kita akan ubah dia. Tukar kepada partial fraction. So macam mana nak tukar dia? Okey. 3s ni 3s tambah 1 ni, ia ni boleh ditukar kepada pembawah ni bentuk factorization dia akan jadi ni SS sebab S kuasa 2 depan ni. Ok, dan nak negatif S kan, maksudnya awak akan tengok lah negatif S 6, 6 maksudnya 2 darab 3 lah. Ok, 2 darab 3. So kalau ada negatif nombor ni mesti S darab 3 lah. Ni tambah 2. Ok, itu kita cara nak buat factorization lah Ok, nak guna selain guna manual ni, dia juga guna calculator lah macam saya dah ajar dulu kan dalam homogeneous method. So bila kita dapat bentuk macam ni, kita dekat sini 3S campur 1 bagi dengan S campur 2 S tolak 3. So kita boleh ubah pada partial fraction tu, maksudnya kita akan dapat dia A untuk yang pertama ni S tambah 2 ok campur dengan B S tambah 3 lah. Ingat lagi tak partial fraction ni? Saya rasa student dah belajar dulu. Silap pula. Ada ke S tambah 3 di sini? Okay, dia sebenarnya lah S tolak 3. Okay, then bila kita nak selesaikan dia, 3S tambah 1 sama juga dengan okay, kita kena daratkan dengan semua pembawah ni. Ni saya buat one by one dulu lah. Okay, saya daratkan semua yang ada di bawah sini So bila kita ni, kita boleh remove lah yang ni. So nampak tak, sama juga dengan yang di sebelah sini S tolak 3. So kita daratkan semua Ini penting awak faham ni, supaya bila equation tu lagi kompleks ke, awak boleh buat lah. So sini saya boleh buang lah. Ok, so kita akan dapat
3S campur 1 sama dengan A. S tolak 3 campur dengan B. S tambah 2. Okay. So, bila kita dapat macam ni, kita boleh cari nilai A dan B tu. So, kalau untuk ni, kita buat salah satu cara lah kan. Sama seperti dalam slide. Kita jadikan, dia kadang bertulis ni tak pernah buat jadi ya. Contoh lah. If, saya buat ni. S sama dengan negatif 2. So, kita masuk dalam equation yang asal ni. Bila S sama negatif 2, kita gantilah. 3, negatif 2. Sebab S negatif 2, tambah 1. Okay, kenapa saya buat negatif 2 tu? Sebabnya, contohnya kat sini. Bila saya masuk negatif 2 dekat sini, tambah 2, so ni akan jadi kosong. So, kita akan dapat value untuk A tu. Okay. So, saya pakai A, negatif 2, tolak 3. Okay, dia campur dengan jadi kat sini akan dapat kosong. Negatif 2 tambah 2. Okay, so ini value ni akan jadi kosong lah. Kita akan dapat value untuk A ni. So value untuk A ni kita akan dapat negatif 2, negatif 6, dapat negatif 5 lah kat sini. Okay, negatif 5. Okay, so A tu kita dapat lah. Negatif 5 bagi negatif 5, 1. Okay, bila A dah dapat 1 tu, kita boleh cari nilai B. Nilai B kalau saya tengok slide tu lah eh, sama dengan 2 eh, ataupun kita padam dulu. Tengok jalan kira dia. Macam lupa saja yang ni. Okay. Ni dia dah buat yang tadi tu. So kita dapat lah. Nilai A1, nilai B2. Okay. So bila kita dah dapat nilai A1, nilai B2, kita masukkan dalam equation tadi. Okay. Masuk dalam ni. Saya tengok ni lah. Okay. Masukkan dalam ni. A lah 1. 1 dia masuk sini 1. B lah 2. So dia masuk 2. Kita dapat 1 per S tambah 2. Tambah dengan 2 S tolak 3. So kat sini, kita tengok pada table balik. 1S tambah 2 akan sama dengan eksponen 2T. Tengok table lah eh. Dia akan sama. Saya syok pula eh. Kita tunjuk table tu baru syok sikit. Okay. Mana table tadi? Ini dia. Okay. So tadi ialah 1S tambah 2. Ni kat sini. Okay, walaupun sini tolak eh. Nak tunjuk sikit ni. Tadi kita dapat ialah 1S tambah 2. So bila kita nak inverse dia, kita akan dapat eksponen 2 akan jadi negatif eh. Sebab sini tolak, kita dapat tambah. So dia akan negatif 2. Negatif 2 T. Okay. Dan yang bawah tu kita dapat 2 S tolak 3. So ini akan dapat eksponen juga. Bila kita inverse eksponen, nombor bawah ni 3. So 3 T. Dan ada nombor 2 ni, just 2 lah. Atau kalau tak faham, saya boleh pecahkan dia jadi macam ni lah. So kita akan dapat yang atas ni. Okay, boleh faham ya. Okay, kita pergi sekat dulu. Tadi kita dah sampai sini kan. Okay, kita pergi sini pula. Okay, so partial fraction, ni just nak rewind balik. Dah tak boleh belajar dulu. Okay, yang kita buat tadi atas ni, ni yang paling simple. Bila dah ada kuasa 2, dia akan jadi A, X tambah B. Jadi A satu lagi, AX tambah B kuasa 2. Eh, nampak eh? Kalau untuk yang begini, dia akan jadi AX tambah B. Kenapa? Sebab bawah dia ada kuasa 2, atas tu akan jadi AX tambah B. Okay? Sama juga macam ni, dia dah ada kuasa 2 lagi, dia ada 2 lagi benda kat sini. Okay? Saya dah tunjukkan macam mana kita nak buat Laplace transform. Dan kemudian tu kita boleh inverse pula. So kali ini kita tunjukkan karakteristik eh. So karakteristik ni ada berapa? Teorem pertama ni kita panggil singularity. So singularity ni sebenarnya ialah plus minus lah eh. Apa-apa sahaja tambah, mentolak, so dia akan terlibatkan singularity eh. Contoh macam ni lah. Soalan 4 di sini kat sini ada tambah kan. Dia hanya tambah tolak je eh. Kalau bahagi dah tak boleh eh. Tak kena teorem pertama ni lah. Alpha, beta or constant. Biasanya alpha, beta ni number lah. Contohnya macam ni lah. Kita tunjuk okay. So 5, 7 ni so dia number lah okay. So kita test transform tapi one by one lah kita buat ni. So 5 T kuasa 3, macam mana kita nak transform dia? Kita guna yang ni lah, T kuasa N kat sini. So 5 tu just bawa je keluar number kan, 5 macam ni. So kita nak transform T kuasa 3 tu, kita tulis lah. Okay. Kalau T kuasa N tu maksudnya sini lah. Eh. T, tulis T pula, silap pula. Okay, kita tulis lah number dia berapa. So N kat sini ialah 3 eh, N ni lah 3. So 3 factorial S 3 tambah 1. So kita dapat lah macam ni eh. So then kita buat 7 T. Kalau T pula dia punya untuk ni 7 T ni, ni N ni ialah 1 lah eh.
dia tak tulis lah. Biasa S1 dia kan nak tujuh, tulis 7 T kuasa 1 kan. Biasa orang tak tulis lah. So kalau T kuasa 1, just kita ambil ni 1 factorial bagi dengan S 1 tambah 1 lah. So kita dapat lah 1 per S kuasa 2 yang ni lah. So then kita buat lah 3 factorial berapa. Kalau tekan kereta aku dapat 6 lah, yeah. Factorial maksudnya 3 dah 2 dah 1. Then kita darabkan dengan 5, so kita dapat lah jawapannya 30 lah sini. Then bagi S kuasa 4 tambah 3 S kuasa 2 itulah kan, dimasukkan dengan linearity, eh. So kalau kita nak transform lah, okay. Kalau kita nak buat yang inverse pula, contoh soalannya yang macam ni, okay. So kalau macam ni, kita kena pecahkan dululah. So nampak bentuk macam ni, kalau tengok table tak ada kan. So biasa kita pecahkan dulu, boleh pecahkan bentuk 3S S kuasa 2 tambah 4, okay, tambah. So this one linearity dia tambah kan. Tambah apa sebab kat sini tambah lah. Ha, kalau situ tolak, jadi tolak lah situ. Tambah dengan 8 S kuasa 2 tambah 4. Ha, ini satu, saya lupa ya, tulis lah kurungan dia macam tu. Okay. Dan kalau tengok S, S kuasa 2 4, dia akan kena yang macam dia tambah kan. Kena yang ni lah. Okay. Okay. Silap pula. Kenapa saya kata silap kan? Sebab saya terlupa pula sini ialah A, kalau atas ni number, sedangkan atas ni ialah S, eh. Ha, walaupun kita nampak nombor 3 tu, okay, maksudnya saya keluarkan 3 ni S, hello, macam tu S kuasa 2, kalau 4 ni terus pilih 2 kuasa 2 boleh, ha. Okay. So 2 kuasa 2 tu kenapa pilih 2 kuasa 2? Sebab sini ada 2 kuasa 2 kat situ. So bila kita buat ni, kita akan dapat lah 3, so dia punya ni ialah cos, just cos. Berapa nilai A? A lah kat sini lah. Itu 2, eh. 2T. So, dapat macam tu lah. Okay. Untuk yang ni pula, tambah. Okay. So, yang ni, kita padamlah sikit dulu. Tersilap guna pula tadi. Okay. Terlalu hitam pula lah. Okay. So, kalau yang untuk ni pula, atas ni 8 kan? Tapi, dia ingat tak? Kau nampak sini ni A, sini A. So, kalau macam tu, bawah ada contoh lah. Ni 2 kuasa 2. So sebenarnya A tu 2. So atas ni mesti 2. So atas tu 2, tapi kat sini pula 8. Macam mana kita nak buat? Kita buatlah 4 ni keluar. 4 darab 2, 8 kan? So bila kita dah buat macam tu, kita akan dapatlah 4 ni apa? Sin 2T. Okay. Faham tak? Kita faham ni? Nanti nak buat application of Laplace nanti. Kita dapat buat pula. Okay. Tu caranya lah. Okay, teorem kedua kita panggil sebagai first shift. First shift ni apa? Bila dia melibatkan darab. Darab antara eksponen dengan any function lah. Okay, contohlah saya bagi contoh. Okay. Macam mana kita nak transform 2 eksponen 2t. So, di sini lah darab. So, darabnya, sekarang ft ni ialah 2. Kau dapat eh? Ft di sini. So, dalam soalan ni, ft ni 2 lah. Dia asing pada eksponen 2t. So, kalau 2, kita transformkan dia. Macam ni lah 2. Kita akan dapat 2 per S. Then kalau untuk guna teorem ni, just S tu jadi je tolak dengan A. Maksudnya bila awak dah buat ni, awak transform dia, awak akan dapat 2 S tolak A. Tolak 2 juga lah. Okay, S tolak A. So apa nilai A? A ialah nilai yang kita kat sini lah. Dia tak nampak lah A ni. Okay, buat aku lebih pula. A ialah 2. So lepas ni 2 S tolak 2. Macam tu je. Okay. Nampak je simple kan. Macam tu. Belakang tu lah. Okay. Tu jawapan dia. Yang ni transform simple tau. Tapi bila nak masuk yang inverse ni, macam ni sikit. Okay. Macam mana kita nak transform ini? Transform pula. Macam mana kita nak inverse ni? So kalau nak inverse ni, ni kena macam mana? Kalau biasa buat nanti akan nampak lah. Oh, ini lah. Bila kita inverse akan dapat eksponen ni sebenarnya. Okay. So bila kita nak inverse ni, kita akan pecah dia. Kenapa dia pecah sini? S tolak 1, S tolak 1 tambah pula 1 kat sini. Apa ni? Okay, kita nak buat dia supaya nanti kita boleh macam nak cakap, boleh pecahkan dia lah. Macam tu lah. Kalau tidak, macam ni kita tak dapat nak inverse dia. Okay. So nak inverse macam ni, kita tukar ke bentuk yang begini dulu lah. Kenapa di sini S tolak 1? Sebab bawah ni ada S tolak 1 kuasa 4. So nanti kita akan S tolak 1 tu sebenarnya
Awak nampak sini ada S tolak A. Dia sebenarnya merujuk pada eksponen ni. Jadi kadang susah sikit juga nak explain benda ni. Okay. So bila kita dah buat macam ni, S tolak 1, S tambah 1 ni, macam ni. So sebenarnya dia sama macam 3S. So then saya kembangkan dia. So 3 S tolak 1. Kalau ni tak jadi tambah 3 lah, sebab saya dah buang yang bracket ni kan. Bagi dengan S tolak 4. So kat sini tu boleh jadi pada dua bentuk. Kita boleh pecahkan lah. Maksudnya dia akan jadi 3 S tolak 1 per dengan S tolak 1 kuasa 4 lah. Okay, tambah. Kenapa tambah? Sebab kat sini tambah. Dia follow yang atas. Dengan 3 S tolak 1 kuasa 4. Okay. So, di sini kita boleh buang. Bawah ni tinggal 3 lah. So, bila tinggal 3, dia akan jadi, ataupun sebab tak cukup ruang ni, saya delete lah dulu ni. Buang yang 4 ni. So, dia akan jadi sini S tolak 1 kuasa 3. Okay. So, bila dia jadi macam ni, S tolak 1 ni, kita boleh terus guna yang ni. Bila 1 S tolak 1, kita akan dapat eksponen T. Kan? Sebab nilai A tu 1 lah. Eksponen T lah kita akan dapat. So, sini saya terus dulu keluarkan dulu. Eksponen T. Sekarang S tolak 1 tu tak ada. So, dia akan jadi 3. Bawah ni ialah S kuasa 3. Boleh nampak tak? Okay. Sama juga dengan yang sebelah ni. So, S tolak 1 tu bila kita inverse kan, kita dapat eksponen T. So, saya keluarkan dulu. Eksponen T ni ialah 3S kuasa 4. Okay, 4. Dan bila dia ada 3S kuasa 3 ni, dia akan involve yang kita padam dia ni. Okay, dia akan involve, kita gunakan lain-lain pula yang ni. So dia akan involve, kita akan dapat T kuasa N. Okay, so kalau bawah ni kuasa 3, maksudnya dia ialah 2 tambah 1, 3. Atas ni ialah 2. Faham tak? Ok, saya tulis dulu. Eksponen T kita tulis je. Ataupun kita guna ni warna biru lah. Supaya eksponen T. Ok, yang dalam kurungan ni, dia mesti belakang ni ialah 2S kuasa 3. Jadi boleh kita buat 2S kuasa 3, baru kita dapat T kuasa 2. Awak nampak sini? Kenapa saya boleh bila S kuasa 3, 2 tambah 1, 3, atas ni mestilah 2. 2 faktor yang berada tu 2 kan? Tapi disebabkan atas tu 3, kita nak samakan macam atas tu, kita buat 2 sini. Sebab bila potong-potong 2, kita dapat sama yang atas ni kan? Kita sama macam ni. Okay, so kita buat macam ni. Ni 3 buruk sangat terus yang ni. Okay. Then, ni tambah eksponen T. Okay. Okay, untuk ini apa kurungannya? S kuasa 4 pula, maksudnya kat sini S kuasa 4 atas tu mesti 3. 3 faktorial. Sebab dia dah 3 ni lah, N tu 3. Atas tu mesti 3 faktorial. So 3 faktorial tu ialah 3 darab 2 sama dengan 6 lah. 3 darab 2 darab 1 lah, tu nilai faktorial. So saya tulis 6 per S kuasa 4. Okay. So kita nak samakan dengan atas tu, sebab atas tu 3. So 6 bagi 2 dapat 3 lah. Bila 6, potong 6 dengan 2 tu kita akan dapat 3. So macam tu. So bila kita dah buat ni, kita boleh buatlah jawapannya. Inilah jawapan sebenarnya. Ataupun 3/2, biasanya nombor kita buat depan kan. Eksponen T. Okay, bila kita inverse 2 per S kuasa 3, kita akan dapat tadi ialah T kuasa 2 kan. Eksponen T. So this one, saya lupa buat nombor keluar ni dulu. Setengah eksponen T. Dan belakang ni ialah T kuasa 3. Okay. So kita dah dapat inverse yang ni. Ataupun macam ni lah. Okay.
Inilah seperti mana yang dalam slide tu. Okey. So, kita pergi kepada teorem yang ketiga. So, teorem yang ketiga ni multiply with T kuasa N. So, dia formula dia macam ni. Ini formula dia. Contohnya, T kuasa 2 eksponen 2T. Okey. So, kat sini, nilai FT ni ialah ni. Eksponen 2T. Ha. Dan nilai N tu 2 lah. Okey. So, macam mana kita nak buat? Kita guna this formula. So, guna this formula. Kita akan, patutnya saya akan tunjuk yang bawah ni dulu, tapi tak apalah. Dah ada FT tu, kita transform eksponen 2T, kita akan dapat inilah eksponen 2T, kita dapat 1 per S tolak 2, kita dapat S tolak 2. So, bila kita dah dapat ni, kita akan differentiate dia. Masuk depan ni, dia differentiate kepada N. So, N ni lah 2, kita akan differentiate 2 kali lah. Itu maksudnya. Differentiate 2 times because N ialah 2. Okay. So, differentiate lah kali pertama, dapat yang ni. Differentiate kali kedua, dapat yang ni. So, itulah caranya. Tapi ni, bila dia involve dengan T kuasa N je. T kuasa N je. Kalau dia tak involve T kuasa N, so kita tak boleh lah guna teorem yang ketiga ni. Okay. So, yang di subjek ni, hanya sentuh on 3 teorem ni saja. Sebenarnya dah ada banyak lagi teorem tapi tak sentuh semualah. Mungkin kita tak gunakan untuk civil engineering. Itulah teorem keempat ni, iteration of transform. Baikkan je bunyi yang pun tu, apa saya nak mute. Okay. Dan kita ada teorem yang kelima, Laplace transform of integral. Okay. So yang kita dah belajar hari ni, ni kita nak transform lah part 1. So kita guna this yang warna kuning ni dalam nak transform ataupun nak inverse kan. Then kita akan belajar ni first shift property ni dalam teorem yang kedua. Dan multiply with T kuasa N. Okay. So ini je yang kita sentuh untuk video ini saja. Yang belakang ni tak guna lagi pun. Dan yang belakang ni, ni second shift property tak guna pun dalam subjek ni. Ni convolution theorem. Dan banyak lagi dalam Laplace ni. Tapi kalau nak sentuh semua, tak cukup lah masa nanti. Okay, ni application. So yang dalam application ni, kita akan sentuh pada video yang selepas ni lah. Kita akan guna dia. So bila sentuh application ni, barulah awak tahu, oh dah ada relate dengan second order rupanya. Okay. Sentuh je untuk this video. Sandai ni lah video work lah. Try buat. Ini dia nak transform lah. Okay, nampak kan? So this one kalau ni awak nampak dia apa? Dia linearity sebab dia tambah-tambah. So yang kedua ni, dia akan evolve. Nampak first shift property ada kat sini So, boleh try buat dulu. Dan soalan yang kedua ni, dia akan find the inverse. Biasa transform ni sebenarnya mudah. Tapi bila masuk inverse tu, yang penting sikit lah. Tapi tak apa. Cuba buat. Kalau tak faham apa-apa, boleh je tanya.